Okay, assalamualaikum. Selamat sejahtera. So kita dah sampai di Langkawi. So kita tengok apa yang ada di Chenang. Okay, pantai Chenang. So kita melalui pantai Chenang. Okay, di pantai Chenang ni kita nampak okay, keadaan lengang eh, lengang. Keadaan lengang. Aman damai eh, tenang. Okay, bukanlah Chenang yang sebenarnya lah. Okay, so Chenang masih lagi tenang, aman. Okay, ni ada sawah padi sikit. Okay, ini ada hotel. Okay, masih lagi ada. Okay, aman eh Chenang. Kereta pun tak jam. Lalu tak time-time ni dah jam ni. Okay, kita tengok Chenang kan, aman damai, tenang eh. Jalan pun syok je. Banyak pembangunan eh Chenang. Baru-baru ni banyak Chenang, banyak pembangunan. Okay, kereta macam biasa penuh kiri kanan. Tapi jalan okay eh, tak jam. Okay, siapa nak sewa motor, sewa kereta, island hopping, semua ada kat Chenang eh. Macam ala-ala Bali je lah. Macam ala-ala Bali. Macam tu lah Chenang ni kan. Siapa pernah pergi Bali tu kan. Lebih kurang lah. Okay, so ni Chenang eh. Okay, dan Chenang ni kalau tak silap dah one way dah ni. Dah tak boleh two way dah. Okay, dah one way. Jadinya dah one way satu hala je. Tak boleh lagi dah dua hala eh Chenang eh. Mak Salih banyak eh. Oh, tu sayang benda tu banyak beli. Nampak Mak Salih lah. Pakai apa benda tak tahu. DJI Osmo. Dah siap lihat dah. Okay, Chenang eh. Siapa nak pergi pulau, semua pergi Chenang. Beli-beli baju. Okay, dah banyak kedai buka eh Chenang. Siapa tengok Chenang kan. Kedai macam-macam kedai dah ada dah. Di Chenang. Orang putih pun ada kat tapi tak banyak. Tak urut tak banyak. Sikit-sikit dia ada orang putih eh. Perniagaan aman, damai, tenang je. Kedai buka tak? Okay, di Chenang eh. Malam ni kita lalu jalan aman kaki damai, ya. Aman damai, aman damai Chenang. Kita tempat ujung sana jalan. Relax ya. Yeah. Telaga Arabik. Okay. Sandy Beach Resort. Okay, banyak eh. Resort eh. Okay, ni Sandy Beach Resort. Siapa nak tengok eh. Kat Chenang eh. Aman eh, tenang. Jarang tengok Chenang ni tenang. Macam tak ada orang eh. Botak macam hap. Ni kedai-kedai buka. Customer pun macam tak banyak kan. Tapi padahal dekat kereta dekat, dekat ferry tu je bukan main penuh orang. Tapi kat Chenang ni belum lagi kot AB Motel. Siapa pernah pergi AB Motel? Famous lah. Ada AB Travel Station pun ada. Banyak juga orang eh Chenang. Okay, Chenang AB Minimart. Banyak AB je eh, semuanya AB. AB Abadi je. Tak ada ni. Okay, stesen ikan bakar The Baron Holidays pun banyak Chenang eh. Lah apa ni. Oh, ni Chenang Mall. Okay, Chenang Mall lama kat dia ada kan. Chenang Mall. Wah, tu apa lagi tu? Fog. Flying Fog ke? Soar Through The Tree Tops. Hui, dahsyat dahsyat Chenang. Dah jadi ni lah, dah ada macam dataran lah Chenang. Ada payung terjun tu, siapa nak tengok payung terjun. Payung terjun. Bukan payung terjun ni, apa nama dia tu. Tak tahulah, bukan nama payung terjun ni. Apa nama Chenang ni. Chenang Mall lah. Okay. Lagura Baron Resort. Chenang Mall eh. Kosong? Chenang Mall. Banyak ke eh mall baru buka. Dataran Chenang TM. Ramai orang nak lepak-lepak kan. Dah cantik lah Chenang. Dataran Chenang eh. Ini nama dia Dataran Chenang. Eh, inilah suasana indah di Chenang. Ada promote eh. Siapa yang berani pergi tengok crocodile, pergilah. Kami dah pergi dah itu. Buaya besar-besar. Buaya macam-macam jenis. Tembaga ada. Besi pun ada kot. Ni orang. Okay, dengan ni dah tip ni daripada mana ni. Afrika kot.
Oh, ni nampak ni macam orang timur tengah ni. Oh, dia nak parking lah. Okay, ni keadaan di Chenang. Station teksi Pasola pun ada. Okay. Anda kalau berjalan di Chenang, rasa-rasa macam dah tak nampak macam kat Malaysia dah. Chenang, ni Chenang apa pula ni? Chenang Walk. Hello, Assalamualaikum. Chenang Walk eh. Saya ada dapat satu iklan ni yang Chenang untuk Walk. Adventure and Stream Park 5 games ni untuk RM50. WhatsApp ni. Dia tak dapat labelnya eh. Apa internet eh? Online eh. Tak tahu hasbah akak bagi daripada internet. Online lah, online. Online. Okey, tak boleh fitur ya. Boleh apa? Boleh fitur ya, dapat kita kata pemain. Oh, datang terus je. Memang harga dia RM50. Dia dapat main apa benda ni? Okay, so, RM50 game ni lah. Oh, tak payah booking-booking lah. Akak kena booking. Sampai dah, sampai dah, dah ada baru sampai. Di China. Ini sempat ke 5 game ni? Yeah. Oh, tak sempat lah. Kita nak baru nak pergi check in hotel. Besok boleh, besok pagi. Ini di China. 10 pagi. Oh, so saya pergi je lah. Tak, dia tak ada ramai orang ke? Tak ada. Ini di aquarium eh, underwater world. Ya, yeah, kita ada dia tengok di underwater akak world. Akak ada 3 orang, akak husband anak. Ambil tu Koko Valley. Okay. Akak, nanti esok akak pergi sana lah. Nanti kalau dekat macam kam, tak apalah, esok tak pergi je lah. Okay. Alright, thank you. Okay, ni dekat duty zone eh. Duty zone, okay. the zone. Apa ni? The zone. Okay. Skybike? Okay, Kasafina. Okay, kita dah mengakhiri lawatan di pantai Chenang. Nanti kita esok kita sambung lagi kemudian. Okey. So Asiania ni habislah kan di pantai Chenang. Wih, property gallery tunggu tak ada ni. Tropicana pun invest kat sini. Okeylah. Oh, ada hotel kondo ke hotel lagi ni, naik lagi Langkawi. Ui, kat Chenang. Dahsyat-dahsyat. Okey. Hebatlah Chenang eh, hebat. Okey, so itu saja. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye-bye.